ada Torchlight. Satu Torchlight ni harga dia 2,500. Saya rasa macam nak beli, nak test betul ke power kan. Ni 10,000 lumen, jarak dia 1,350 meter. Betul ke ni? Ni harga dia 2,500 lah, cincai 2,500 lah, siap post kan. Saya dah tengah check dengan owner tu ada stok ke tak. Kalau ada stok saya terus beli. Lepas tu saya buat video, okey ke tak. Saya macam teringin nak beli ni. Yelah, abang tengok dia punya video dia. Macam tu once a whole quarter section at once. This thing will do it. I mean, it's just insanely bright. I got it charging on. Lepas tu dia punya Torchlight tu kan. Dia punya Torchlight tu kiri kanan keliling dia ada kipas. Bagi dia sejuk. Jangan bagi dia panas sangat. Kat sini ada kipas dia. Betul ke tak betul kan? Saya check dulu dia punya seller tu, kalau ada saya terus beli, saya buat video. So nantikan video saya, kita test macam banyak-banyak benda. Kalau abang nak suruh saya test mesin lain pun boleh, komen je kat bawah. Nak saya suruh beli mesin apa. Yelah, ada orang dia takut nak beli. Untuk saya beli dulu, saya review kan, untuk konten-konten view saya. So komen kat bawah apa patut saya beli, saya test dulu. Yang Torchlight ni memang saya beli. Kalau dia kata on je ada stok je, saya beli. Jangan lupa subscribe channel saya sekali. Terima kasih. Bye bye. Nanti dulu bang, jangan pergi mana-mana. Tengok video yang lain, saya review mesin yang lain. Ataupun abang komen kat bawah ni, mesin apa yang abang nak saya beli. Lepas tu saya buat review. Selagi abang tak tekan video yang lain, saya tak nak ke mana-mana. Kalau view video saya rendah, siapa nak tanggung? Siapa nak tanggung? Tengok sekarang.